mengerjakan umrah dan tidak ada follow up statement yang keluar. Tetapi saya mengambil peluang bertemu dengan rakan-rakan di Pahang dan di Selangor pada hari ini, dan insya Allah saya akan jelaskan di negeri-negeri lain bahawa bukan saya yang minta bertemu, tetapi saya dijemput untuk bertemu. Dan saya sebagai pemangku presiden yang telah diberikan mandat oleh ahli majlis tinggi dan oleh rakan-rakan dalam Barisan Nasional, menggunakan mandat itu bukan hanya sekadar mandat lisan, tetapi strategy declaration, ikrar yang telah diberikan secara bertulis dan ditandatangani. Maka mandat itulah yang saya terjemahkan untuk bertemu dengan Perdana Menteri. Apa yang telah disebutkan oleh Perdana Menteri antaranya, beliau meminta supaya ahli-ahli parlimen Barisan Nasional khususnya UMNO untuk menyertai PPBM atau Parti Bersatu. Saya menjawab dengan tegas, tidak ada jalan bagi kita untuk menyertai parti berkenaan. Dan saya tidak redha untuk UMNO dibubarkan kerana semata-mata untuk mencapai matlamat politik seseorang. Mana mungkin kita yang berjumlah 54 orang, mereka yang mempunyai 13 orang, ular lidi mahu menelan ular sawah. Di dalam keadaan itulah saya memberitahu bahawa mandat yang diberikan kepada saya lah mandat en bloc. Saya berjanji dengan ahli-ahli majlis tinggi dan rakan-rakan dalam Barisan Nasional bahawa saya harus menjaga jemaah. Saya harus menjaga satu kumpulan yang besar. Jemaah saya adalah jemaah UMNO. Jemaah saya adalah jemaah Barisan Nasional. Maka saya harus mempertahankan UMNO dan Barisan Nasional keseluruhannya.